Okey, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat sejahtera Cikgu mendoakan semua murid-murid 6 -murid sakura dan 6 lavender Yang hadir pada hari ini Sentiasa dilindungi oleh Allah uh, Dan sentiasa sihat bersama dengan keluarga Okey, untuk murid yang baru masuk ni Cikgu akan ambil kehadiran uh, masa last nanti eh Okey, uh, pertama sekali Cikgu nak tunjukkan sikit lah Hasil kerja awak pada uh, hari Beberapa hari yang lepas Ok, ha, tengok sikit Ok, ni cikgu tunjukkan Untuk 6 sakura Ok, 6 sakura pada hari Isnin Setakat ni yang baru hantar Ada okay, Firas, Haris 2, 3 Kasih 3, Syafinas 4 Faradania 5 Ruknesh 6, Syed Adam Putra 7 So, mana ada 7 orang Nampak tak kenapa cikgu Merasakan kerisauan kat situ Ha, Okey, cikgu dah bagi masa yang Ini belum semak yang tarikh-tarikh yang sebelum ni Yang tarikh-tarikh sebelum ni lebih kurang macam ni juga 7 orang, 10 orang Cikgu tak tahu pergi ke mana yang belas-belas tu Tidur lagi ke Okey, so cikgu harap tolonglah ubah sikap tu Jadi bertanggungjawab sikit Okey, jadi bertanggungjawab sikit Kalau ada apa-apa masalah, awak terus direct kepada cikgu Supaya cikgu boleh bantu awak Cikgu tak pernah pun kata awak menyusahkan cikgu Walaupun ada setengah murid dia hantar direct kat cikgu Cikgu tak pernah berasa macam menyusahkan. Sebab cikgu akan tolong setakat mana yang cikgu mampulah. lah. Okey, tahniah kepada murid yang anda hantar. 6 sakura, 6 lavender. Cikgu nak cakap lagi lah. Cikgu rasa sedih. 6 lavender lagi teruklah. lah. Perhantaran tu. Yang hantar setakat ni Danisha 1. Syakirin 2. Nazli Syam 3. Azimah 4. Ha, lagi sedih tahun Uh, enam lavender. Cikgu tak tahu kenapa awak semua tak nak hantar. Okey, sebab latihan dia tak banyak. Sikit saja. 12 latihan. Awak boleh hantar dengan... Awak sahabat boleh buat. Kalau awak tak boleh buat pun, latihan yang awak salin sama-sama dengan cikgu ni pun, awak boleh hantar. Okey, cuma markah dia rendah sikit lah berbanding murid yang hantar tugasan yang cikgu bagi yang masa malam tu. Okey, contoh sebacamnya hari ni kan. Cikgu bagi latihan hari ni. Awak salin latihan hari ni. Awak send yang latihan yang cikgu buat sama-sama. Boleh. Tak ada masalah. As, as long awak buat. Maksudnya awak buat catatan. Awak belajar dengan cikgu. Jangan tengok saja. Sebab cikgu percaya kalau awak tengok saja, awak tak belajar sesuatu. Awak kena menulis. Tangan awak tu kena menulis. Sebab tu kena tempat yang selesa. Jangan duduk atas katil. Mana sesuai nak belajar atas katil. Kena belajar kat meja. Kena beli dipunya punya stand dia ke. Ada buku depan. Kena prepare lah. Macam mana awak pergi sekolah. Macam tu lah awak kena belajar kat rumah. Okay, kepada murid yang memang ada preparation, tahniah. Dalam kelas uh, 6 Sakura dalam villa, memang ada murid yang sangat bagus. Tak pernah miss satu hari pun. Ada pula yang miss pun dia follow up. Contoh dia pergi hospital, dia follow up cikgu-cikgu. Saya tak saya tak hantar tugasan lambat, minta maaf, saya hantar sekarang. Ah, bagus lah. Itu murid yang bertanggungjawab memang akan berjaya. Sebab murid macam ni memang akan dapat cemerlang nanti. Okay, sebab dia bertanggungjawab. Susah nak cari murid macam tu. Tahniah lah. Okay. Uh, seterusnya, kita akan tengok pelajaran kita pada hari ini Iaitu darab dan bahagi uh, perpuluhan Okay, so cikgu harap awak uh, sal, uh, tulis hari dan tarikh Iaitu hari Kamis 2 September 2021 Tarikh uh, latihan kita pada hari ini adalah latihan Uh, perpuluhan mendarab dan membahagi perpuluhan dengan nombor bulat dan perpuluhan hasilnya hingga tiga tempat perpuluhan. Okey, uh, semalam cikgu dah berikan satu tugasan. Soalan dia tak sama. So jangan tanya cikgu kenapa soalan dia tak sama. Ha, uh, memang tak sama. Cikgu akan ajar lain tapi dia punya latihan cara nak menjawab latihan yang cikgu bagi semalam malam tu adalah hampir sama dengan latihan yang cikgu bincang pada pagi ini. Ha, uh, okay. so kita buat sama-sama lah Okey, sekarang dah 8.13. Okey, kita start buat sama-sama. Soalan 1, 23 perpuluhan sifar 8 darab dengan 4. Okey, yang ini masih senang sebab kita hanya perlu darab dengan satu digit saja. So, cikgu tulislah 23 perpuluhan sifar 8. So, kita darab dengan 4. Okey, untuk soalan macam ni kepada murid yang tidak menghafal sifir. Okey, tidak menghafal sifir. Binalah sifir 9 square uh, petak 9 untuk sifir 4 Siapa yang tak hafal lah Kalau hafal senang lah Senang lah kat situ kan Okay macam cikgu-cikgu hafal so senang Okay so 8 darab 4 jawapannya ialah 32 Kita letak 3 dekat atas 0 darab 4 0 tambah 3 ialah 3 Kemudian letak titik kat sini Titik mesti sama 3 darab 4 ialah 12 2 di bawah 1 di atas 2 darab 4 ialah 8 tambah 1 ialah 9. Oleh itu, jawapannya ialah 92.32. Okey, senang saja ini. Soalan ini amat mudah. Eh? Okey, berbeza dengan operasi tambah dan juga tolak perpuluhan. Kita tahu kalau 4 ni bermasuk 4 titik kosong-kosong. Tapi untuk darab, kita tidak perlu samakan titik dia dan tak perlu letak titik kosong-kosong. Tak perlu. Ha, itu bezanya darab. Eh? Darab kita susun kat belakang tak perlu samakan titik. Okey, tidak perlu samakan titik. Kita hanya perlu uh, darab seperti biasa, cuma titik yang ini kita kena bagi samalah. Kenapa kat sini letak kat sini sebab dia keluar dua, 1 2 masuk pun mesti dua juga. 1 2. Ha sebab tu letak kat situ. Okey, sekarang kita tengok kepada soalan yang kedua. Soalan 1 tak ada masalah eh. Okey, kita pergi kepada soalan yang kedua, darab dua digit pula iaitu 13. 15 perpuluhan 32 darab 13. So, of course lah dia kena buat. Dia kena buat dua kali kan. Sebab nak darab dengan 1, nak darab dengan 3. Jadi, kita tulislah elok-elok. 15 perpuluhan 32. Okay, kemudian kita darab dengan 13. 1 dekat sini, 13 dekat sini. Ha, macam tu. Okay. Okay, kemudian kita darab dengan sifir tiga dulu. Okay. Ha, Siapa yang tidak menghafal sifir tiga, binalah sifir tiga kat sebelah ni. Okay? Kalau dah hafal, senang. So, dua darab tiga ialah enam. Tiga darab dengan tiga ialah sembilan. Okay, jangan letak titik lagi. Okay? Untuk yang masa mula-mula kita menjawab soalan ni, untuk darab dengan tiga ni memang ada titik kat sini kan? Jangan letak titik lagi sebab kita belum siap. Kita nak darab dengan satu pula lepas ni eh. So, lima darab tiga ialah lima belas. Lima di bawah. Satu di atas. Satu darab tiga ialah tiga. Tambah satu ialah empat. So, kita dapat empat, lima, sembilan, enam. Okey. kalau contoh dia tak ada nombor satu. Ni memang kita letak titik lah kat sini kan. Tapi disebabkan ada nombor satu ni. So, kita kena buat darab dengan satu pula. Jadi, kita selesaikan dengan darab satu. So, dua darab satu ialah dua. Cikgu letak di bawah sembilan. Bukan letak di bawah enam eh. Ni cikgu highlight lagi. Cikgu tegaskan sebab ada murid yang tahun enam yang tidak tahu mendarab dua digit Masih lagi lemah Okay. so kena tolong berikan pahitian. so 2 darab dengan 1 ialah 2 2 di sini di bawah satu ni dia mesti sekali dengan satu, bawah satu sebab kita start dengan satu kan kita darab dengan satu so kita kena letak kat bawah ni dia mesti selari 3 baru dia start kat bawah ni 1 kat sini kalau contoh ada lagi nombor lagi satu so dia start kat sini pula ha, macam tu dan seterusnya lah Ok, so 3 darab 1 ialah 3 So letak bawah betul, -betul bawah nombor dia lah Ok, 5 darab 1 ialah 5 1 darab 1 ialah 1 Ok, so kita dapat lah macam tu Ok, kemudian kita gariskan Dan kita letak simbol tambah Buat kemas-kemas eh Ok, kemudian Barulah kita selesaikan Ok, kita tambahkan lah Kedua-dua jawapan ini. So, 6 adalah 6. 9 tambah 2 ialah 11. 1 di bawah, 1 di atas. 1 tambah 5 tambah 3 ialah 9. 5 tambah 4 ialah 9. 1 ialah 1. Okey, apakah yang cikgu lupa? Siapa boleh bagi tahu cikgu apakah sesuatu yang cikgu lupa yang paling penting sekali? Siapa boleh bagi tahu cikgu apakah Titi. ya yeah, titik perpuluhan? Ah very good. Titik perpuluhan eh. So dekat sini kita nampak titik perpuluhan dia 1 2 2 keluar. Jadi mesti 2 masuklah. 1 2. Okey cikgu guna pen merah mungkin ada yang tak nampak. So dia ada 1 2. So dia 2 keluar, jadi 2 masuklah. 1 2. So titik dia mesti kat sini. Oleh itu jawapannya ialah 199 Perpuluhan satu enam, nah, macam tu. Kena buat berhati-hati ya. Untuk soalan nombor dua ni. Okey, kita pergi kepada soalan yang ketiga, pula. Okey, soalan ketiga pun mudah saja. Seratus dua puluh lima perpuluhan enam darab dengan sembilan. Okey, so kita letaklah satu dua lima perpuluhan enam darab dengan sembilan. Garis ke arah elok-elok kemas-kemas Okay Sebabkan dia satu digit je saya, Kita buat teruslah bawah ni eh Okay so kita ambil enam darab sembilan Okay so kita buatlah sifir sembilan kepada mereka yang tidak menghafal sifir sembilan So kalau dah hafal senang Enam darab sembilan ialah lima puluh empat Empat di bawah Lima di atas Lima darab sembilan ialah empat puluh lima Empat puluh lima tambah lima ialah lima puluh So lima ke atas Dua darab sembilan lapan belas 18 tambah 5 ialah 23. So, 3 di bawah, 2 di atas. 1 darat 9, 9 tambah 2 ialah 11. Okey, kemudian sebelum kita nak tinggal, ni yang paling penting sekali, titik perpuluhan. 1 keluar, 1 masuk. So, ada titik perpuluhan kat sini. Okey? Ha, So, dapatlah 100, se, 1130 perpuluhan 4. Ha, Ni sangat mudah. Seribu seratus tiga puluh perpuluhan empat. Okey, tolong buat berhati-hati. Masa cikgu semak, okey, untuk pengantan awak jugalah, padlet yang cikgu berikan pada minggu yang sebelum ni, awak boleh tengok balik. Awak perasan kan cikgu ada semak tadi kan? Awak boleh tengok balik tau sebenarnya. Sebab apa yang cikgu bagi, kenapa cikgu bagi padlet supaya awak boleh lihat. Kenapa cikgu semak supaya awak boleh lihat. Kalau cikgu semak tapi awak tak tengok, tak ada guna, useless. Awak kena tengok. Oh, awak Cikgu Semawi. Cikgu Semawi dah siap semak ke latihan yang minggu lepas? Dah, dah siap dah. Boleh tak saya nak tengok? Boleh? Cikgu akan send. Okay, awak tengoklah. Awak boleh nampak adakah awak dapat makan penuh? Ataupun awak dapat makan yang sikit? Ataupun adakah awak ada buat kesilapan? So, awak boleh nampak dekat situ. Ha, sebab tu cikgu buat guna padlet. Kalau cikgu suruh hantar saja, cikgu tak semak, nanti awak tak tahu awak boleh buat atau tak boleh buat kat situ awak boleh refleks diri awak lah. Itu kita panggil belajar. Belajar ni dia kena dua-dua. Dia tak boleh cikgu Asmawi je bersungguh-sungguh buat macam-macam tapi awak buat dek je. So kalau awak buat dek saja memang awak tak belajar apa. Dia kena dua-dua orang eh. Okay sekarang kita tengok pada soalan empat. Okay 13.146 darat dengan 20. Okay untuk soalan ini kita nampak nombor 20 ni ada digit kosong dekat belakang. Okay kita ada jalan shortcut. Okay, nak shortcut ataupun nak jalan dalam sukar. Kan jalan yang rumit sikit. Cik, macam cikgu, cikgu lagi suka buat shortcut. Kenapa cikgu suka, uh, suka buat shortcut? Sebab bila buat shortcut, dia cepat. Dan tak perlu nak membazir masa nak buat banyak-banyak. So, dekat sini kita nampak dua ni. Sebenarnya, cikgu hanya perlu darat dengan dua sahaja. Kosong ni cikgu simpan. Tapi dia ada cara macam mana nak simpan. Okay, tengok macam mana nak buat bentuk lazim dia. Eh? Tengok tau. So, awak boleh buat nanti. Okey, di sebenarnya nombor biasa pun boleh. Bukan semua darat uh, nombor perpuluhan saja boleh buat macam tu. Nombor biasa, contoh tak ada perpuluhan pun boleh guna kaedah yang sama. Contoh 200 ke, 2000 ke, uh, 20000 ke macam tu lah kan. Uh, boleh guna kaedah tu. Okey, kita panggil kaedah ni sebagai simpan kosong. Okey, tengok macam mana cikgu buat eh. Okey, so kita tulis 213 perpuluhan 146. Okay, kita letak simbol darab. Selalu kita letak 20, 2 dekat bawah 4, kosong dekat belakang macam tu kan. So, disebabkan ni nombor 20, kan. Nombor 20 ni adalah ada sifar di belakangnya. Jadi, sifar di belakang ni cikgu simpan. Macam mana nak simpan, cikgu letak di belakang. So, cikgu hanya letak 2 saja kat sini. Kosong cikgu letak kat sini. Okay, cikgu simpan dulu awal-awal kosong -awal, ni dekat belakang. Okay, kosong ni cikgu memang simpan dekat belakang. Memang dah ada kosong dah. Kosong ni memang dah ada. So, kita tak perlu nak darab dengan kosong lagi. Okay, maknanya dalam soalan nombor 4 ni, kita hanya perlu darab dengan sifir berapa? Sifir apa? Sifir 2? Sifir 2. Nampak kan? Sekitar so, kita dua. hanya, uh, ah, yeah, ya kita hanya perlu darab dengan sifir 2 saja. Kosong ni kita simpan. Okay, kita simpan. So, kita letak je dulu kosong. Kosong ni memang akan ada jawapan ni di belakang nanti. Okay, so kita darat dengan 2 saja. So, 6 darat dengan 2, jawapan dia 12. Okay, kita letaklah 12. Satu ni atas macam biasa. Okay, so 4 darat 2 ialah 8. Tambah 1, 9. Okay, 1 darat 2 ialah 2. Okay, semua orang tahu. 3 darat 2, jawapan dia ialah 6. Okey, kemudian satu darat dua ialah eh dua. Cuma soalan dia sekarang ni, persoalan dia sekarang, di mana saya nak letak titik? Okey, bila kita nak letak titik, ingat cikgu dah cakap. Keluar tiga, masuk tiga. Jadi, mesti macam tu. Satu. Dua. Tiga. Jangan kita letak je titik kat sini. Ha, ni yang salah ni. Sebab kita tak faham. Keluar tiga, masuk mesti tiga. Jadi, dia mesti start dengan kosong. So, kosong ni bermaksud start dari belakang. Satu. Dua tiga. So sebenarnya titiknya di antara dua dan sembilan. Ha, itu yang betul. Okey, so bila dah jadi macam tu, ha, kita salinlah balik jawapan dia. So kita dapat dua enam dua perpuluhan sembilan dua kosong. Sebenarnya ada kosong kat belakang ni. Tapi dah cikgu dah pernah bagi tahu dulu. Selepas titik perpuluhan, kalau ada kosong di belakangnya, kosong tu ada nilai ke tak ada nilai? Tak ada nilai. Tak ada nilai. So kita boleh padam. Sebenarnya tak tulis pun tak apa. Tapi kalau cik saya nak tulis juga, boleh je. Tapi tak ada tak ada nilai. Macam macam duit lah. Contoh kita buat macam ni eh. RM rm ringgit Titik kosong-kosong. Okay, yang ni semua orang tahu ni RM10. Kalau cikgu tulis macam ni pun RM10 juga. Dua-dua sama. Eh, sama ke cikgu? Ya, yeah, sama. Yang ni pun atas ni pun RM10. Yang bawah ni pun RM10. Habis kenapa yang ada kosong ni? Ni nak menunjukkan bahawa RM10 ni tidak ada sen. Kosong-kosong sen bermaksud RM10 ni adalah RM10 pure yang warna merah tu. Tak ada sen langsung. Ha, sebab tu kita panggil ni sebagai titik perpuluhan kosong-kosong ni tidak ada nilai. Sebab tu ada setengah orang kedai dia tak tulis pun kosong-kosong kat belakang ni. Sebab dia dah tahu dah tak ada nilai buat pun nak buat. Melainkan kalau ada RM20 sen, RM10, RM20 sen. Ha, memang ada nilai lah. Tak boleh lah padam. Ha, RM10, RM80 sen. RM10.30 ah ha, tak boleh lah padam kosong kat belakang tu sebab 30 sen tu ada nilai ah ha, macam tulah seterusnya samalah macam kita belajar perpuluhan ah ha, so kena uh, kena jelas kat situ eh ingat keluar 3 masuk pun 3 ha, jangan kita main letak sahaja. okey seterusnya kita tengok soalan yang kelima pula okey soalan kelima adalah soalan pendaraban dengan perpuluhan dengan perpuluhan. So dekat sini yang paling penting yang selalu murid salah di mana nak letak titik. Tapi benda ni banyak kali dah kita belajar. Masa hari tu penukaran unit pun cikgu dah pernah ajar. Okey, tapi saja nak ulang balik kan. Okey, so kita tulis kat sini 14 perpuluhan 6. So kita darab dengan 2.8. So 2.8. So kita darab elok-elok. Elok, kita tulis elok-elok. Elok. So kita guna sifir 8 eh. So 6 darab 8 ialah 48. Sorry cikgu guna pen warna hitam eh. Biar awak boleh nampak. Okay. Siapa yang ni sebaik-baiknya salin lah sama dengan cikgu. Okay. So 6 darab 8 ialah 48. Okay. Okay. Kemudian 4 darab 8 32. Okey, 32, 33, 34, 35, 36. So, dapat 36. 6 di bawah, 3 di atas. 1 darat 8, 8 tambah 3 ialah 11. Letak 11. Jangan letak titik lagi. Sebab kita belum selesai nak darat dengan 2 pula. Okey, so 6 darat 2. Okey, disebabkan kita nak darat dengan 2, nanti dia akan dapat nombor lagi kat atas ni kan. So, cikgu potong atas ni supaya tak keliru eh. Supaya kita tak ambil nombor kat atas ni lagi. Okey, sekarang kita darab dengan dua pula. So, 6 darab 2 ialah 12. Start kat sini lah sebab 2 kat sini kan. Jadi, 2 start kat sini. Jadi, mesti start kat sini. 12. So, satu ni atas. So, tu cikgu potong ni. Sebab nanti kalau cikgu tak potong, nanti awak confuse. Eh, nak tambah 4 ke tambah 1? Awak confuse nanti. Ha, tu cikgu potong. Okay, so 6 darab 2, 12. 4 darab 2, 8 tambah 1 ialah 9. Kena buat pelan-pelan dan berhati-hati. Eh? Okey, 1 darab 2 ialah 2. Okey, kemudian Letaklah simbol tambah. Dan juga selesaikanlah. Okey. Macam tu. Okey, kita selesaikan. 8 adalah 8. 6 tambah 2 ialah 8. 1 tambah 9 ialah 10. Kosong di bawah, 1 di atas. 2 tambah 1 tambah 1 ialah 4. So, bagaimana kita nak letak titik? Di manakah titiknya? Ha, ingat lagi tak? Kat mana titik dia nak letak? Depan lapan. Depan lapan yang mana? Lapan yang depan ke? Lapan kosong. Ya, antara kosong dengan lapan. Okay, ingat lagi eh. Kita gerak ni satu. Satu kali keluar. Satu kali keluar. Bermaksud dua kali keluar lah ni. So, bila dua kali keluar, dia mesti dua kali masuk. Ha, macam tu. Satu. So, dua. Macam tu. So, titiknya di sini. Ha, ingat tu. Yang ini adalah pelajaran tahun 6. Benda ni sangat penting eh. So, jawapan ni ialah 40.88. Okey. Soalan seterusnya. Ah, Soalan 6. 2.79 darab dengan sifar perpuluhan 7. Okay. Untuk soalan ini, kita bina dulu dia punya ah, bentuk lazim dia. Okey, So, 2.79 kita darab. Dengan kosong tujuh. Tidak perlu samakan titik. Eh. Cikgu dah cakap. Eh. Untuk darab. Tidak perlu samakan titik. Okey. Sebenarnya so kena buat CV tujuh eh, lah. Okey. Kalau dah hafal lagi senang. Okey. Sembilan darab tujuh ialah. Sembilan darab tujuh ialah. 60 Berapa? 63 tiga kan. So tiga di bawah. Enam di atas. Tujuh darab tujuh. Empat puluh sembilan. Empat puluh sembilan. Tambah dengan enam. Ialah lima puluh lima. Okey, 55. Okey, 2 darab 7 adalah 14. Tambah 5 ialah 19. Okey, sekarang ni. Bila kita nak darab dengan kosong, kita tahu memang akan dapat kosong, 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 kosong. So, tak perlulah buat. Okey, tidak perlulah buat eh. Sebab kosong kat depan tu kan, kita terus habiskan saja. Dapat macam ni. Sekarang, di mana nak letak titiknya? Ah, ha, itu yang kita kena fikir. Okey, so sini 1, Dua. So, dua kali keluar. Sini, satu. So, maksudnya tiga kali keluar lah. Satu, dua, tiga. Jadi, sini pun tiga juga. Satu, dua, dan tiga. So, titiknya dekat sini. So, dapatlah jawapan. Satu perpuluhan sembilan lima tiga. Ha, macam tu. Okay? Okay tak ni? Jelas eh? Okay, sekejap eh. Okay, so dapatlah 1.953. Okay, selesai kat situ. Cikgu tak, darat dengan kosong sebab nanti kita akan dapat kosong, kosong, kosong kan? Nanti bila tambah sama je. Dapat sat... macam tu juga. Cuma titik tu kena betul. Di mana nak letak ni eh? Okey, so selesai dekat situ. Okey, kita teruskan dengan soalan yang ketujuh. Jika tadi kita belajar dalam operasi darab, kali ini kita belajar menggunakan operasi bahagi pula. So, bila sebut operasi bahagi ni, of course lah soalan dia lebih susah lah. Terutama sekali kepada murid yang tak pandai bahagi. Ha, yang tak pandai bahagi memang susah. Okey, so sekarang terutama sekali bahagi dua digit. Contohnya soalan nombor Soalan nombor lapan. Soalan nombor 9 susah, nombor 10 pun boleh tahan juga sebab kena bahagi dengan 2 digit kan. Okey. So cikgu kena ajar macam mana nak bina sifir 2 digit. Okey, tapi kita buat soalan 7 dulu. Okey, soalan 7 263.967 bahagi 3. So kita buat dulu dia punya bentuk lazim dia. 263.967. Okay, so cikgu guna pen hitam supaya awak boleh nampak. Okay, so kita ambil 2 tak boleh kita gabung, dapat 26. So kita ambil 8 darab 3, 24. So kita ambil 8 darab 3, 24. Selesaikan kat situ, baki dia ialah 2. Turunkan 3. 3 darab 7 ialah 21. Tolakkan, bakinya ialah 2. Turunkan sembilan. So, jadi dua puluh sembilan. Lapan darab tiga. Dua puluh empat. Sembilan darab tiga. Dua puluh tujuh. So, kita ambil sembilan. Sembilan darab tiga ialah dua puluh tujuh. Bakinya ialah dua. Turunkan enam. Okey. Enam bermaksud lapan darab tiga. Dua puluh empat. So, kita ambil lapan. Dua puluh empat. So, sini dapat baki dua turunkan tujuh. So, dapat dua puluh tujuh. Sembilan darab tiga dua puluh tujuh. So, sembilan kat sini. Dua puluh tujuh kat bawah. So, kita dapatlah jawapan. Lapan puluh tujuh. Titik mesti sama dengan bawah ni. Lapan puluh tujuh perpuluhan sembilan lapan sembilan. Okey, yang ni boleh faham tak soalan? Yang ni mudah saja, macam bahagi biasa. Okey, tak ada masalah. Ini mudah saja. Anggaplah titik ni macam tak ada. Sebenarnya bahagi biasa je. Okey, sekarang kita tengok kepada soalan yang seterusnya, soalan 8. Okey, yang ni memang susah sikit. Kenapa cikgu cikgu kata susah? Kenapa? Sebab dia bagi 2 digit, kena bina dulu sifir 17. Okey, so maknanya kita kena buat dulu lah sifir 17 je. Okey, so kita buat kat sini eh. 1, 7 dan juga

Okey, video tujuh empat Okey, sekarang kita nak gabungkan. Kita nak gabungkan kode dua ni supaya menjadi sifir tujuh belas. Satu dan tujuh, tujuh belas lah. 2 tambah satu ialah tiga. Belakang saling balik je 4. So, dapat tiga puluh empat. Tiga dengan dua ialah lima kan? Tiga dengan dua ialah lima. Kemudian satu belakang saling balik satu. Okey, 4 tambah dua ialah enam. Kemudian ada 8, tulis 8. 5 tambah 3 ialah 8. Belakang dia 5, tulis 5. 6 dengan 4 ialah 10. Lakang ialah 2, tulis 2. 7 dan 4 ialah 11. Belakang 9, tulis 9. So dengan warna hijau inilah sifir 17 yang kita dah berjaya bina. Yang suatu cik kata soalan ni susah sikit. Sebab kita kena bina sifir 17 dua digit dulu. Kalau kita tak bina bukan tak boleh. Boleh cuma dia akan lambat. Akan lambat sebab kita nak kena test nak darat berapa darat berapa. So kita kena buat dulu. Bila buat ni kita dah tahu tak, oh mana satu yang dekat dengan nombor tu. Okey baru kita buat dia punya bentuk lazim eh. So, 17 di sini dalam dia ialah 1.632. Okey ini yang menjadi persoalan eh. Macam mana kita nak buat? Kita kena ingat kita belajar hari ni perpuluhan. So, sekarang ni kita nak gabungkan 1 dengan 6 kita tak boleh nak gabung. Sebab dia dah, yang ini adalah nombor bulat. Yang ini adalah per 10, per 100, per 1000. Jadi, kita tak boleh nak gabung. So, nak tak nak kita letak kosong kat sini. 17 <coughs> darat dengan kosong akan jadi kosong. Ha, macam tu. Baru turunkan, uh, tambah, tolakkan dapat 1. Baru kita boleh gabung jadi 16. Letak titik. Okay. Pun sama. Kita cari dekat sini nombor 16. Dalam CV17 memang tak ada Memang tak ada Paling kecil pun 17 Jadi memang tak ada letak kosong jugalah Memang tak ada kan? Kita cari dalam CV nombor 1 untuk nombor 17 memang tak ada. Bila turun gabung jadi 16 pun masih tak ada lagi. Jadi kita ambil dah 17 darat kosong. So sini dapat kosong. Ini susah sikit lah soalan dia. Okey, 1, 6. Kemudian baru turun. Jadi 1, 6, 3. Okey, kalau kita tengok dekat sini, 163 ni memang tak ada. Okey, memang tak ada. So, memang kita kena tambah. Ha, nak tak nak, kena tambah. Sebab memang tak ada eh. 7, 8, 9. So, dekat sini 49. Sini dapat 56. Sini dapat 63. Okey, kemudian baru kita gabungkan. 8 campur 5 ialah 13. Okey, kemudian belakang 6. Sembilan campur enam adalah lima belas. Okey, kemudian tiga uh, kat belakang. Okey, so maknanya kat sini kita kena ambil darat dengan sembilan. Sebab paling dekat ialah satu, lima, tiga kan? So kita ambil lah tujuh darab 9 sembilan. Alamak, warna biru pula. Sorry eh. Okey, kita darat dengan sembilan. Sebab kedudukan sembilan eh. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. 9 1, 5, ni kedudukan 9 So kita ambil lah 7 darab 9 Dapat 1, 5, 3 ha, Macam tu okay, Kemudian tolakkan Dapatlah 1 Sini dapat kosong Dapatlah 10 okay, Sekarang baru kita turunkan 2 okay, Bila turunkan 2 Dapatlah 102 ha, Memang ada pun 102 kan yang warna hijau ni Ialah kedudukan ke 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 Jadi kita ambil lah 102 Kedudukan ke 6 17 darat 6 lah maksudnya Dapat 102 So selesai kat situ Soalan ni agak susah sikit Oleh itu jawapannya ialah Sifar perpuluhan Sifar sembilan enam. Kenapa cikgu kata susah? Sebab ada setengah murid dia tak faham yang kosong nak kena letak depan ni. Dia tak sama macam kita belajar nombor biasa. Kalau kita belajar nombor biasa, kita tak payah tulis semua kosong kat depan ni. Kita gabung je tu jadi satu enam tiga kan. Tapi untuk perpuluhan, kita kena tulis kosong ni. Kosong ni darat dulu dengan kosong. Dapat titik dengan kosong. Ha, baru kita dapat kosong perpuluhan kosong sembilan enam. Macam tu. Tu cikgu kata soalan nombor 8 ni agak sukar sikit. Okey kepada murid yang tak biasa menggunakan operasi bahagi. Okay. Sekarang kita tengok kepada soalan sembilan. Ada lagi empat soalan. Tak banyak dah. Okay. Tinggal lagi sembilan. Empat soalan eh. Soalan yang ke sembilan. Tiga puluh tujuh. tujuh empat. Bahagi tujuh puluh empat. Okay. So nak tak nak memang kena buat sifir. Tapi kalau cikgu tengok kat sini. Cikgu rasa cikgu buat sifir sampai lima cukup kot. So cikgu buatlah kat sini tujuh. Dengan lima dulu. Okay. So tujuh. Sini dapat empat belas, dua puluh satu, sini dapat dua puluh lapan, sini dapat tiga puluh lima. Sampai sini je dulu cikgu buat. Okay. Kemudian sifir lima, lima, sepuluh, lima belas, dua puluh, dua puluh lima. Kenapa cikgu tak buat sampai habis? Sebab cikgu nak jimatkan masa. Okay. Nak jimatkan masa. So tujuh dengan 5 tujuh puluh lima. Eh, sifir empat lah. Tak ada orang pun tegur cikgu. Kan sifir 4 Selamat cikgu perasan Okay kan ni 74 Jadi sifir 4 lah 4 8 12 16 20 Jangan salah tau ha, Tengok kan cikgu dah tersilap buat Bila cikgu silap buat Nanti jawapan akan dapat salah Selamat cikgu perasan awal Sebab kita nak bina sifir 74 Jadi mestilah 7 dan sifir 4 Tak ada seorang pun tegur Tak nampak eh cikgu buat salah Tegur lah cikgu Janganlah senyap je nampak tak cikgu tersilap ni awak tolonglah bantu bantu cikgu sama okey so 14 dengan 8 dapat 148 21 dan tambah 1 ialah 22 so 22 22 28 dengan 1 29 296 okey 352 ialah 37 so dapatlah 370 okey so dekat sini kita binalah dia punya uh, bentuk lazim dia dulu eh Okey, 74 dekat luar. Dalam ialah 37.74. Okey, seperti mana yang cikgu cakap tadi, kita kena buat satu-satu dulu. Okey, so kita kat sini kita nampak 37, kita boleh gabung lah. So, okay, 37 dalam 74 memang tak ada. So, letaklah kosong. So, dapat kosong. Tak ada kan? So, dapat 74 darat kosong, kosong. So, kita dapat 37. Baru tujuh, turunkan tujuh Dapat tiga, tujuh, tujuh So sekarang kita nampak paling dekat Tiga, tujuh, kosong Ya, ha, dapat tiga, tujuh, kosong ambil. Apa dia? So kita ambil kedudukan yang kelima kan Satu, dua, tiga, empat Lima eh, kedudukan yang kelima Tak dengar suara Tak dengar suara? Tak dengar, ok kejap cikgu test balik Okay, sekejap eh. Cikgu buka balik. Sekejap Cikgu buka balik. Okay. Okay, dengar lah suara. Dah dengar tak suara? Dengar. Okay, kita sambung balik eh. Minta maaf eh. Okay. So, dekat sini. Kita dah kita dah turunkan. Okay, kita ambil 37. 37. Kosong lah sebab tak ada kan. 74 darab kosong 37. Turunkan 7 dapat 377. Paling dekat ialah 370. Kedudukan kelima. 1, 2, 3, 4, 5. So cikgu letaklah 5 kat atas ni. So 370. So baki ni ialah 7. Turunkan 4. So dapat 74. Of course lah 74 darab 1 kan. So dapat 74. Habis. Oleh itu jawapannya ialah sifar... Perpuluhan... Lima... Satu... Okay... Soalan ni macam biasa sembilan... Kena bina sifir dulu... Tengok lah cikgu bina sifir... Untuk tujuh puluh empat ni... Cikgu tak buat sampai habis... Sebab... Macam cikgu cakap lah... Ada... Kalinya kita kena pandai menganggar... Kita dah nampak dah... Kat sini kita nampak... Tiga tujuh empat... Tujuh tujuh ni paling besar yang kita nak cari... Jadi buat apa Kita nak buat sampai empat puluh dua... Kan... Nak buat empat puluh dua... Lepas tu empat puluh sembilan tak payah... Memang kita tak ambil pun kita paling kuat kita akan ambil pun 37 macam tu 300 lebih je kita kena ada sikit uh, orang panggil apa teka-teka yang bijak ha, tak payah nak buat sampai habis sampai 9 tak payah kita buat sampai mana yang kita rasa kita diperlu kita memerlukan saja supaya nak jimatkan masa okey soalan 10 uh, ha, sifar 0.972 bahagi 12 so sifar 12 dulu kita bina sifar 12 Okey, so 1... Dua. So, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okey, saya buat tujuh saja. Sifir dua, dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas, empat belas. Tak apalah, kita buatlah sikit lagi. Okey. Kemudian, baru kita gabungkan. Kita gabungkan. So, dua belas, dua puluh empat, tiga puluh enam. 48, 5 tambah 1, 6, 60, 6 tambah 1, 7, 72, 7 tambah 1, 8, 84, 8 tambah 1, 9, 96 ha, Nampak tak cikgu ambil ni, nampak 97 kan So, sebab tu cikgu gabung, Kita buat sampai banyak sikit Sampai nak cari 96 ni, dia mesti dekat-dekat So, kita kena ada, daya berfikir tu kena ada sikit Oh ni 97, jadi mesti cari nombor yang dekat-dekat dengan 97 So, cikgu buat 96 ha, kena ada pandai kat situ sikit Ha, sebab kita akan guna tu. Okey, sekarang baru kita akan letak 12 dekat luar. Okey, buat dia punya perumah dia. Kemudian sifar perpuluhan 9, 7, Okey, macam biasa. Kita tengok dalam sifar 12 kosong tak ada. letaklah kosong dulu. Kosong, habis, titik. Okey, turunkan 9. Okey, dalam sifar 12, 9 pun tak ada. Letaklah kosong. Memang tak ada. Ha, letak kosong. Habis 9 turunkan 7. betul tak cikgu cakap tadi? Cikgu nak ambil 97. Ah ha, waktu cikgu buat sampai 96. So kita dah tahu 96 ni adalah kedudukan yang ke-8. So cikgu letaklah 8 kat sini. Dapatlah 96. Bakinya ialah 1. So turunkan 2. So dapatlah 12. Of course lah 12 darat 1. 12. Ini ha, semua orang tahu. So, dapatlah sifar perpuluhan sifar 81. Ha, macam susah kan? Ha, tapi sebenarnya kalau kita bina sifar 2 digit ni, insyaAllah kita boleh jawab. Okay. Guys, dua lagi soalan. Ha, dah nak habis dah. Okay, soalan 11 dan 12 ini adalah soalan yang paling susah. Tolong berikan perhatian. Dalam pelajaran kita hari ini, ini yang paling susah dan mungkin akan buat salah nanti. Ha, so, kalau tak nak buat salah, nak dapat markah penuh, Okey, nak nambat nak makan penuh um, 20 eh 8, uh, 24 per 24. So kena tengok yang 11 dengan 12 ini yang akan rosakkan markah awak nanti. Okey, tengok macam mana kita buat. Okey, untuk soalan 11 dan 12, soalan ini ialah bahagi dengan perpuluhan. Selama ni kita belajar tak pernah kita jumpa bahagi dengan perpuluhan. Semua dapat bahagi 3, bahagi 12, bahagi 15, bahagi nombor yang bulat. Maksudnya tidak ada perpuluhan. Contohnya macam soalan ni. Ni 74. Yang ni 12, yang ni bahagi 3, yang ni bahagi 7, mana ada bahagi dengan perpuluhan. Sebab itulah soalan 11 dan 12 ni adalah soalan yang special sikit. So, macam mana kita nak buat? Kita kena jadikan 1.5 ni kepada nombor bulat. Nombor yang tidak ada perpuluhan. Maksudnya sama ada jadikan dia 15. Okey. Ataupun jadikan dia 3. Tapi kalau jadikan dia 3, susah awak nanti. So, cikgu tahu macam nak cikgu nak buat. Jadikan dia 3. Ia, iaitu darat dengan 2. Sebab 1.5 darat dengan 2. So, otomatik ini pun darat 2. Jadi, payah. Jadi, tak perlu nak buat macam tu. Lagi senang kita buat menggerakkan titik. Iaitu, mendarabkannya dengan 10. Kenapa cikgu darat dengan 10? Sebab bila cikgu darat dengan 10, otomatik dia akan bergerak ke sini sekali. So, cikgu pun darat dengan 10. So, yang ini pun sama kena darat dengan 10. So, yang ini pun sama cikgu daratkan dengan 10. Sebab kita nak jadikan dia sebagai nombor bulat. Bukan kosong perpuluhan 4. Okay. Ha, cikgu punya soalan senang memanglah. Okay. So, kita darat dengan 10. Ha, macam tu. Okay, sekarang barulah kita buat ayat matematik yang baru. So, bila cikgu gerak darat dengan 10, otomatik dia akan gerak sekali ke belakang. So yang titik ni pun sama akan gerak sekali ke belakang. Dia akan sama-sama. Macam kita pergi raya lah. Pergi beraya rumah orang. Orang bagi duit raya. Takkan dia bagi ke awak seorang je. Adik awak dia tak bagi. Tak adil lah macam tu. So kena semua orang dapat. Kalau seorang dapat RM2. Nah ni pun dapat RM2. Ha, macam tu lah ceritanya. Kena bagi adil lah. So yang ni darat dengan RM10. Yang ni pun kena darat dengan RM10. Sebab yang ini sebenarnya kena darat dengan RM10. Automatik yang ini pun darat dengan RM10. So yang ni pun sama akan darat dengan RM10. Di mana akan gerak titik ke depan. Ni pun sama akan gerak titik ke depan. Okey, so cikgu tuliskan ayat matematik yang baru eh. So ayat matematik yang baru ialah uh, 25 perpuluhan bahagi dengan 15. So ini adalah ayat matematik yang baru. Selepas kita darab dengan 10. Uh, tengok tadi 1.5 kan uh, Sekarang jadi 15 ha, uh, Baru boleh buat Okey, tadi 2.535. Sekarang jadi 25.35. Beza tau. 2.535 beza dengan 25. Beza. Ni 2, yang ni 25. Sangat beza. Sebab kita dah rada dengan 10. Okey, ni pun sama daripada 11.016. Dia dah jadi 110.16. Bahagi dengan 0.4 bila gerak ke belakang jadi 4 saja. So ini adalah ayat matematik yang baru Warna biru tu adalah ayat matematik yang baru ha, Tu cikgu kata soalan ni susah sikit Okay so macam mana kita nak buat Untuk sekarang ni senang saja kita bahagilah dengan 15 kan Okay disebabkan sifir 15 senang cikgu hafal 15, 30, 45, 60 puluh cikgu hafal Jadi cikgu tak nak buat lah sifir 15 Kalau awak rasa awak nak buat, awak buat eh Okay macam cikgu, cikgu rasa nak cepatkan ni Sebab takut nanti masa drag Ok so cikgu terus buat bentuk lazim dia Ok so cikgu letaklah 15 kat sini Kemudian cikgu gariskan Cikgu tulis 25 Perpuluhan 35 Macam tu Ok sekarang Barulah kita selesaikan 15 darat dengan 1 15 Baki 1 0 3 Sini turun 3 lah jadi 103 15 Okey, sekarang ni 15 darat dengan berapa dapat 103. Okey, so cikgu ambil 15 darab dengan Okey, kalau 15 darat dengan 2 baru 30. 6 Uh, Okey, kita kena ni lah 15 darat dengan berapa? 15 darat dengan 6 Hayah, apa hayah? 6 15 darat dengan? 6. Dapat 90. 15 darat dengan 7. Dapat 105. So, kita ambil 15 darat 6 lah sebab paling dekat kan? 90. 15. Kita darat dengan uh, 6. So, kita dapat 90. Kita tak boleh nak ambil darat dengan 7 sebab bila 15 darat 7, dapat 105 dah terlebih. So, kita ambil yang kecil sikit lah. So, kita dapat sini 1. Sini 3. So, dapatlah 135. Okay. 135. So, 15 darat berapa? 15 darab dengan 7 dapat 105. 15 darab dengan 8 dapat 120. So 15 darab dengan sembilan, betul? Darab dengan 9. 15 kita darab dengan 9 kita dapat 135. Ah ha, nampak tak kat situ awak semua masih bela lagi nak darab dengan berapa kan? Sebenarnya Sebaik-baiknya kita binalah sifir 15 Okay Supaya jadi cepat sikit kan Kita boleh nampak Kalau kita dah hafal sifir 15 tak Kalau dekat-dekat tak apa 15 30 45 60 Kan 75 90 Kita hafal dekat-dekat tak apa Ni yang jauh-jauh ni yang tak hafal Jadi better kita buat lah Okay so kita dapatlah 1.69 Macam tu ya eh? ha, Soalan ni susah sikit 1.69 semua ingat pesan cikgu kalau ada perpuluhan darab dengan 10 dulu gerakkan satu titik ke belakang ah satu kali yang ni pun sama satu kali okey sekarang dapatlah 100 ini soalan 12 yang terakhir 110.16 bahagi 4 so kita bagi 4 mudah saja 4 je ni okey 110.16 cikgu ringkaskan 4 darab 2 8 Kena guna pen hitam. Ok, so 4 darab 2, jawapan dia 8. Baki dia ialah 3. Turunkan kosong, 30. Ok, 7 darab 4 ialah 28. Ok, kita dapat bakinya 2, turunkan 1. Ok, 4, maksud 6 darab 4, 24 tak boleh. So, kita ambil 5. 5 darab 4, 20. Baki 1, turunkan 6. So, 4 darab 4... 16 Habis Okey, titik jangan lupa So, dapatlah 27.54 Okey, cikgu nak tanya awak sebelum cikgu habis kelas Antara banyak-banyak soalan yang cikgu dah bagi Daripada soalan 1 sampai lah soalan 12 Soalan mana yang awak rasa mencabar? Ha, cikgu nak tanya Soalan mana awak rasa mencabar? 7, 11 dengan 12. Okey, tolong komen. Ha, cikgu nak tengok awak komen dekat bahagian chatting ni. Ha, supaya cikgu nampak oh masih ada. Korang tahu apa ni? Loh, cikgu baca. <laughs> Okey, 11 dengan 12, 10 dengan 12, 11 dengan 12 eh. Okey, maknanya awak sesiapa yang rasa lemah dekat mana-mana soalan yang tertentu, maksudnya awak kena beri penekanan lebih kepada soalan yang lemah tu. Okey, bukan bermaksud soalan yang tak lemah tu tak payah tengok. Tengok soalan Uh, soalan 10. Okey, boleh. Tak ada masalah. Nak tengok kejap. Okey, nombor soalan nombor 10. Ha uh, ni soalan nombor 10. Okey. ah uh, memang ada soalan yang agak sukar sikit lah Macam contoh nombor 10, nombor 7 kan. Ha uh, dia kata nombor 7 tu susah sikit. Uh, kenapa susah? Macam ni lah cikgu cakap tadi. Uh, nombor 7 ni senang mudah je ni. Nombor 7 tak ada masalah kan. Yang susah sikit nombor 8. Uh, kalau murid yang tak biasa dia tak tahu nak letak ke mana ni, nak start macam mana ni kosong ni macam mana Sebab ni ada perpuluhan tau Jadi kita kena buat satu-satu 17 darat kosong Selesai satu-satu Kalau kita belajar nombor yang tak ada perpuluhan Contoh nombor ni ialah 1632 Senang dia boleh gabung je jadi 163 ha, Tapi disebabkan soalan ini adalah perpuluhan Kita kena letak kosong kat depan tu Sebab tu kita buat 17 darat kosong dulu Lepas tu darat kosong Bos lagi ha, Okay so, apa? soalan apa? So, ah ha, Okay Okay Okey, cikgu rasa dah selesai dah dekat situ. So, ada ramai juga yang datang ni 20 lebih. Okey, boleh tak cikgu nak ambil semula kehadiran? Okey, cikgu tamatkan recording dulu eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.